Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat datang ke saluran Pak Andak. Hari ini Pak Andak akan berkongsi maklumat ataupun info tentang seorang ulama besar dari Indonesia yang bergembira dengan kemerdekaan tanah Melayu ataupun Malaya dan kemudian dikenali sebagai Malaysia. Siapakah ulama tersebut? Ulama tersebut adalah Syekh Haji Abdul Malik bin Syekh Abdul Karim bin Amrullah ataupun lebih terkenal dengan singkatan namanya Hamka. Hamka tu daripada singkatan Haji Abdul Malik Karim Amrullah Hamka. Hamka telah dilahirkan pada tahun 1908 di sebuah desa bernama Sungai Batang di Danau Maninjau di Provinsi Sumatera Barat, Hindia Timur Belanda ataupun sekarang dikenali sebagai Indonesia. Hamka ni terkenal sebagai seorang ulama dari Indonesia yang banyak mengembara, dan juga banyak menulis kitab-kitab. Kerana di antara tanda-tanda seorang ulama adalah banyak menulis kitab-kitab. Kaya Hamka ataupun buku-buku tulisan Hamka, Buya Hamka sangat banyak. Dianggarkan hampir sebanyak 35 buah buku yang ditulis oleh Buya Hamka dalam buku-buku antara buku yang terkenal adalah Tafsir Al-Azhar, Di Bawah Lindungan Kaabah, Merantau Kedeli, Falsafah Hidup, Lembaga Hidup, Lembaga Budi, Negara Islam, Islam dan Demokrasi, Adat Minangkabau Menghadapi Revolusi, Ayahku, Di Tepi Sungai Dajlah dan banyak lagi. Penulisan-penulisan beliau di dalam makalah-makalah, majalah-majalah juga sangat banyak dan sangat tersohor dan boleh kita rujuk sehingga ke hari ini. Hamka ni dia meninggal pada tahun 1981 di Jakarta pada bulan Ramadan, Masya Allah. Inilah seorang ulama yang meninggal pada bulan Ramadan. Sebenarnya Hamka sebelum kemerdekaan tanah Melayu, iaitu pada zaman penjajahan Jepun ataupun di Indonesia dipanggil Jepang, Hamka pernah datang ke tanah Melayu. Sebelum tu Hamka menceritakan bahawa pada tahun 1915 ayah beliau iaitu Syekh Abdul Karim pernah datang ke Malaya ataupun lebih tepat lagi ke tanah Melayu di Kelang. Kelang adalah bandar diraja di Selangor. Kerana apa? Kerana di sana terdapat kubur saudaranya yang meninggal di Melaya yang bernama Abdul Rahman bin Amrullah. Bermakna Abdul Rahman dan Abdul Karim adalah saudara, dan Abdul Rahman ini adalah pakcik kepada Hamka. Kata Hamka, pada tahun 1926 beliau ada menerima banyak majalah Sirrul Azhar yang diterbitkan oleh Mukhtar Lutfi dan Ilyas Yaakob bin Kahirah. Di sana selalu disebut-sebut tentang Indonesia dan Semenanjung. Jadi sebelum Hamka datang ke Malaya, beliau dah ada pengalaman pada tahun 1915. Beliau mendengar cerita daripada ayah beliau yang datang ke tanah Melayu. Kemudian pada tahun 1926 beliau ada mendapat majalah daripada Mesir, Kahirah, yang di sana ada disebutkan dan diceritakan tentang Semenanjung tanah Melayu. Kemudian beliau juga ada mendapatkan majalah-majalah daripada tanah Melayu seperti Pedoman Masyarakat, Cenderamata, Pena Malaya dan sebagainya. Jadi ini semua menyebabkan beliau sangat teringin untuk datang ke tanah Melayu. Kemudian dalam tahun 1943 beliau berkesempatan datang ke Malaya. Beliau bergerak ataupun bertolak daripada Medan menuju ke Pulau Pinang. Kemudian daripada Pulau Pinang beliau menuju ke Singapura. Dan daripada Singapura itulah beliau dapat pergi ke Melaka dan beberapa tempat yang lain. Dari sinilah beliau telah menulis sebuah buku. Buku ini sebenarnya tidak ada pun
diterbitkan di Indonesia. Dan kalau kita lihat dalam dalam senarai buku-buku yang telah ditulis oleh Buya Hamka, buku yang beliau datang ke Tanah Melayu ini yang bertajuk Kenang-Kenanganku di Malaya, tidak ada pun dalam senarai senarai buku yang ditulis oleh beliau. Sebab apa? Kerana buku ini beliau tulis di Malaya dan diterbitkan di Singapura dalam tulisan Jawi. Dan kita tahu bila di Malaya ataupun di Tanah Melayu pada masa itu, penulisan utama adalah dalam tulisan Jawi. Jadi sebab itulah buku ini tidak ada ataupun tidak kita tidak boleh jumpa di Indonesia. Hanya terdapat di Malaysia dan di Singapura. Jadi kata Hamka, ketika beliau berada di Malaya, beliau telah diberi kesempatan untuk berkunjung ke Melaka. Di sana beliau telah melawat ke tempat-tempat bersejarah, antaranya ialah Kota Afamosa. Kemudian daripada Kota Afamosa, beliau telah dijemput ke Istana Seri Menanti, Negeri Sembilan, untuk sambutan ulang tahun ke-48 Yam Tuan Besar Abdul Rahman, iaitu kalau di Johor macam Sultan lah, kalau di Negeri Sembilan dipanggil Yam Tuan Besar Negeri Sembilan. Jadi di sana beliau telah diberi peluang untuk berucap dan telah bertemu dengan Tengku Besar Burhanuddin, dan berbual-bual lah tentang adat istiadat Minangkabau di Negeri Sembilan dan juga di Sumatera. Jadi biasalah bila bertemu dan berbual tu berbincang panjang lah tentang adat Minangkabau yang saling berkaitan di Negeri Sembilan dan juga di Sumatera Barat. Jadi pada 31 Ogos 1957, Tanah Melayu telah pun mendapat kemerdekaan daripada penjajah Inggeris melalui rundingan. Jadi sebenarnya kesan daripada kemerdekaan ini telah dicatat oleh Buya Hamka. Ini bermakna buku Kenang-Kenanganku di Malaya ini telah ditulis oleh Hamka selepas kemerdekaan Tanah Melayu. Jadi gembiranya Hamka dengan kemerdekaan Tanah Melayu ini sehingga beliau menyebut-nyebut tentang kata-kata Laksamana Melayu yang terkenal, iaitu Laksamana Hang Tuah. Kata Laksamana Hang Tuah, takkan Melayu hilang di dunia. Jadi apa pula kata Hamka? Hai Hang Tuah, ini kata-kata Hamka, hai Hang Tuah, terbuktilah sekarang apa yang pernah engkau katakan bahawa Melayu tidak akan hilang dari dunia. Begitulah gembiranya Hamka di atas kemerdekaan Tanah Melayu. Sebab kalau kita lihat dalam penulisan-penulisan Hamka, Buya Hamka yang lain, beliau ada memuji Malaysia ataupun Tanah Melayu kerana masih mengekalkan sistem pemerintahan yang mempunyai sultan dan juga menjadikan Islam sebagai agama rasmi. Jadi mungkin kerana budaya serta adat Minangkabau yang sangat erat dari segi bahasa dan adat serta agama yang sangat rapat dengan orang Melayu, jadikan beliau sangat sangat gembira dengan kemerdekaan Tanah Melayu yang masih mengekalkan sistem pemerintahan beraja ataupun sultan, kemudian menjadikan Islam sebagai agama rasmi dengan Tanah Melayu sebagai majoritinya orang Islam. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi.